Datuk Seri Anwar Ibrahim menjelaskan kedai politik di Sabah adalah terkawal buat masa ini. Perdana Menteri berkata beliau sendiri sudah bercakap dengan Ketua Menteri Datuk Seri Haji Jinor. Manakala Pengerusi Barisan Nasional atau BN Datuk Seri Dr. Ahmad Zahid Hamidi telah bercakap dengan Pengerusi BN Sabah Datuk Seri Bong Mokhtar Radin. Selepas pulang dari Jakarta atas jawatan rasmi nanti, beliau akan memberi perhatian kepada perkembangan di Sabah. Beliau berkata demikian kepada media selepas mesyuarat Majlis Presiden Pakatan Harapan atau PH di Petaling Jaya hari ini. Saya dah cakap dengan Ketua Menteri Haji dan saya dipahamkan Datuk Seri Zahid pun dah bercakap dengan Surah Ketua Mokhtar dan keadaan terkawal untuk seketika dan insyaAllah kita dapat pastikan keadaan urusan kerajaan negeri itu tidak terjejas kerana keutamaan kita ialah menjana pertumbuhan ekonomi dan menjaga kepentingan rakyat.